darah gemuruh. Jadi saya bawa gembira je. Bawa gembira. Angah. Tak payah nak komen. Nak komen. Dia penyelamat ni. Yeah!
buat. Eh, jangan buat malu orang kampung eh. Kampung ke? Dah. Muka takut dia tu. Ceria lah. Sabar je lah. Daripada luar. Pening sebab dah second round main spinner. Tun penat lah, banyak sangat mainan-main tadi. Betul kan? Tun penat menunggu. Kau ni lah. Pancit lah. Nak MC besok boleh tak? Statement ganas tu. Resepsi sepatutnya ada panel klinik lah untuk bagi MC. Wah. Sekali lagi ulang tak? Ulang lagi? Oh tak ada kena merah. Okay. Untuk panel klinik. Okay, untuk panel klinik, kalau aku daftar tu boleh. Jadi tak daftar lagi masalahnya. Presiden perlu bekerja keras. Presiden ni sukarela ya. Kalau dah daftar tu kan sukarela lah kan. Mana nak naik ni? Okay, alright. 1, 2, 3. Bye bye genteng. Ini nak datang. Ayah. Hai, bye bye. Kamu kata apa akan? Sekali kapur. Buya kapur. Kenapa baju bodoh? Kenapa aku nak kata dia laju bila balik? Sudah kapur dia kapur sikit. Kapur sudah mari. Okey, tak ada nampak serangan sebab kabut kan. Nyamannya. Tak nampak apa. Tak penuh gabui. Gabui lah. Kabus. Kabus. Kesempatan. Betul. Ada. Anga dah cadangkan. Sebab kita tak pergi kat first one. Ya, betul. Tak puas pusing lagi. Betul. Sajanya kalau kita dapat pergi 2 hari, one day. Bye-bye. Jangan genting amai.